Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan selamat malam Ya Muhammad Datuk Seri Sanusi Mabano Menteri Besar Kedah yang berhormat uh, Dato' Faizal Azumu Selaku pengurusi Perikatan Nasional Negeri Perak uh, Tuan Haji Rosman Ketua Pesuruh Jaya PAS Negeri Perak uh, Ketua Pemuda pimpinan uh, Gerakan Sedara dan sedari yang saya hormati sekalian Apa khabar semua? Alhamdulillah nampak masih segar belum tidur lagi ya. Pertama-tamanya saya ucapkan ribuan terima kasih kerana pada malam ini saya dijemput untuk hadir dalam satu program jelajah PN Best khususnya untuk memberikan sokongan yang padu kepada calon-calon khususnya Datuk Faizah yang akan bertanding dalam pilihan raya di Tambun ini khasnya dan juga di seluruh negeri Perak. Tadi rakan-rakan yang lebih awal telah pun menyampaikan ucapan yang panjang lebar khasnya yang amat berhormat Menteri Besar menyatakan dengan agak secara terperinci dengan nada yang luar biasa sedap didengar oleh telinga tentang perkara-perkara yang utama dan penting yang kita sedang hadapi pada waktu ini iaitu tentang pilihan raya umum yang akan tiba tidak berapa lama lagi. Saya datang ke Tambun tidak lain adalah untuk menyatakan sokongan saya pada saudara Peja kita khasnya kerana beliau akan berdepan dengan Anwar Ibrahim Iaitu Ketua Parti Pakatan Harapan Saudara sudah pun dapat mengikuti Perkembangan-perkembangan dalam tempoh lebih seminggu yang lalu Berhubung dengan apa yang sedang pun kita hadapi pada waktu ini Dan tentunya sudah sampai ke separuh jalan sebahagian besar daripada para pengundi yang ada di sini dan juga di seluruh negara telah pun sedikit sebanyak memahami akan betapa pentingnya pilihan raya ini iaitu untuk kita membuat keputusan memilih sebuah kerajaan yang akan kita pertanggungjawabkan untuk menguruskan hal ehwal nasib kita untuk tempoh lima tahun yang akan datang. Kita berhadapan dengan beberapa coalition ataupun gabungan parti-parti. Yang pertama tentulah tidak lain dan tidak bukan ialah Perikatan Nasional. Perikatan Nasional adalah sebuah gabungan parti yang saya tubuhkan dan disertai bersama oleh Parti PAS Malahan Tan Sri Haji Hadi Awang adalah antara pengasas dan pelopornya agar kita dapat membentuk satu wadah perjuangan baru untuk menganti parti-parti politik yang sudah lama tertubuh di negara kita iaitu Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Tergabung juga dalamnya ialah Parti Gerakan, Parti SAPP dan juga Parti Star yang ada di negeri Sabah. Kita membentuk gagasan baru ini ialah kerana kita lihat bahawa situasi politik negara kita hampir kucar-kacir dalam beberapa tahun yang kebelakangan ini. Kita sedar bahawa negara kita ini terancam dan diancam oleh keadaan-keadaan yang agaknya membimbangkan kita. Khususnya dalam tempoh lebih kurang dua ataupun tiga tahun yang kebelakang ini. Dengan banyaknya cerita-cerita yang begitu buruk, yang tersebar luas bukan saja di negara kita tetapi di antara seantero dunia. Tentang perbuatan-perbuatan kemungkaran salah laku, salah guna kuasa, rasuah yang berleluasa khususnya yang telah pun dilakukan oleh pimpinan parti Barisan Nasional dan juga parti Pakatan Harapan. Sebaik itu lahirnya gagasan Parti Perikatan Nasional inilah untuk menawarkan satu tawaran dan pilihan yang baru yang lebih baik. Pada masa dahulu waktu kita belum tertubuh. Walaupun pas sudah tubuh lama dan bersatu hanya lebih kurang 6 tahun lamanya. Bila masa pilihan raya diadakan sebahagian besar khususnya orang-orang Melayu tidak ada pilihan. Suka ataupun tak suka. Mau ataupun tak mau. Mereka terpaksa memilih AMNO. Itu yang sudah berlaku untuk saban tahun hampir lebih daripada enam ataupun tujuh dasar warsa ataupun dekad lamanya. Tetapi sekarang ini sudah tertubuh perikatan nasional. Bermakna sudah ada satu pilihan baru. Yang pastinya kalau kita nilai dalam tempoh yang itu sikat adalah satu pilihan yang terbaik yang kita tawarkan kepada seluruh rakyat Malaysia khususnya orang-orang Melayu. Betul tak? Karena tidak ada suatu pun catatan kes-kes rasuah. Tadi telah pun disebutkan waktu saya memimpin negara kita menguruskan secara yang terbaik menguruskan COVID dan kita telah pun diiktiraf antara negara di dunia yang terbaik dari segi pengurusan COVID dan juga mendapat vaksin antara yang terawal di seluruh dunia. Buat tanganlah sikit. Kita menguruskan satu dana yang besar. 8 pakej ransangan ekonomi sejumlah 530 bilion ringgit banyaknya. Yang melibatkan hampir 20 juta rakyat Malaysia yang mendapat faedah langsung daripadanya. Berjuta-juta perniagaan yang mendapat juga faedah daripada bantuan seperti yang disebutkan oleh Datuk Peja, moratorium, subsidi upah, bantuan prihatin, bantuan untuk berniaga dan juga bantuan untuk menyelamatkan sebahagian besar daripada urus niaga yang ada di dalam negara kita ini. Dalam tempo yang singkat terbukti kita telah dapat menguruskan negara kita dengan cara yang terbaik. Tidak ada suatu kes rasuah berbanding dengan parti-parti yang saya sebutkan awal tadi. Sebab itulah di sini di Tambon kita berhadapan dengan satu cabaran. Mungkin satu peringkat kita tak payah nak pincang banyak soal AMNO dan Barisan Nasional ni. Saya mempunyai pun satu gut feeling kita orang. Satu perasaan agak luar biasa. Mungkin tempoh masa Barisan Nasional dan UMNO sudah sampai ke penghujungnya. Walaupun presidennya orang Perak, daripada Bagan Datuk, Zahid Hamidi namanya, tapi terbukti sekarang ni Biau sudah pun terpalit dengan kes-kes rasuah yang begitu banyak. Saya tak nak bincang soal itu orang Perak lebih faham dan lebih tahu daripada saya. Betul tak? Tetapi masalah ini sudah pun ada dan wujud. Dan kita tidak mahu sejarah hitam negara kita berulang. Kalau kita buat salah pilihan untuk menyokong dan juga mengundi kepada AMNO ataupun Barisan Nasional. Yang saya nak bicarakan di sini ialah kerana Tambun berdepan dengan gergasi Datuk Peja. Nak lawan Arwah Ibrahim bukan pun gergasi. Walaupun namanya gah seantero negara dan dunia. Tapi malangnya sudah lama menunggu di luar istana negara sampai sekarang tak dijemput masuk untuk angkat sumpah. Sian juga kerana dia juga kawan baik saya. Waktu dia jadi Menteri Keuangan, saya jadi Menteri Belia dan Sukan. Menguruskan Sukan Commonwealth antara Sukan yang terbaik di dunia. Diuruskan oleh Malaysia waktu itu. Datuk, Datuk Peja pun tak kurang juga. Jadi kami mengenali keadaan itu. Dan saya ingat mesyuarat jemaah menteri yang akhir. Sebelum Anwar Ibrahim dipecat. Saya balik pada Johor duduk di situ sebagai menteri bilion dan sukan. Dalam mesyuarat jemaah menteri, kita tunggu dok lama. Perdana menteri dan timbalannya tak masuk-masuk dalam mesyuarat jemaah menteri. rupa rupanya mereka bergaduh dan selang beberapa hari terpecat dan dipecat daripada jawatan timbalan presiden dan juga timbalan perdana menteri kerana ada hal-hal ehwal yang kemudiannya kita sudah tahu apa yang Datuk Sanusi cerita saya pun tak faham bahasa dia tadi kiasan yang cukup mendalam oleh orang Kedah jadi apapun saya fikir orang yang ada di Tambun ni faham apa yang dia maksudkan tadi. Faham? Saya diberitahu oleh sahabat-sahabat saya Tansi tak payah cerita soal itu. Tapi tak payah ke tak payah ke tok apa ni? Razman kita telah menceritakan tentang masalah itu. Bila mana kita nak menilai seorang pemimpin mesti ada nilai-nilai tertentu. Kalau nak jadi ketua kampung pun dinilai. Nak jadi tok pengulu dan pegawai pun dinilai. Nak jadi pegawai daerah pun dinilai. Apalagi kalau ianya dinilai untuk menjadi seorang pemimpin utama negara Sebagai Perdana Menteri, betul tak? Jadi oleh sebab itu pada malam ini saya nak menceritakan masalah Dan pengalaman saya sendiri yang saya hadapi Waktu mana saya berada dalam Pakatan Harapan Saya nak sebut betul, kadang-kadang tersaksun Kami waktu itu membentuk bersatu Sebagai satu langkah usaha untuk menggantikan AMNO. Karena saya tidak ada suatu platform politik, tidak ada menjadi ahli ana mana-mana anggota parti politik sama dengan Datuk Peja. Dan sebab itu kita menubuhkan Bersatu. Saya tahu bahawa kalau nak menubuhkan Bersatu sahaja bersendirian untuk berhadapan dan berdepan dengan suatu gerakan besar masalah negara yang dirondong oleh isu kleptokrasi saya fikir sukar untuk kita menentang dan kita menang untuk menghadapi perkara seperti itu sebab itu waktu itu tidak ada pilihan untuk menjatuhkan barisan nasional dan kleptokrasi kami bergadung bergabung bersama-sama dalam parti yang dinamakan pakatan harapan di mana Anwar Ibrahim menjadi ketuanya, Guan Eng, Gobin Singh, Dios, Ibarasa dan juga tak kurang hebat Mat Sabu duduk di dalamnya bersama-sama. Dan waktu mana kita telah bersama-sama di situ, akhirnya kita berjaya menumbangkan kleptokrasi. Betul tak? Dan bukan saja berjaya, akhirnya Najib Razak telah pun dibicarakan dan sekarangnya dia ada di penjara mana? Penjara Kajang ya. Eh. Kalau tak silap saya bukan Sungai Buloh. Saya ada perkara ini saya berikan tumpuan awal untuk menyatakan pengalaman sementara saya berada dalam Pakatan Harapan. Selama 22 bulan disebutkan tadi. Cukup menyeksakan. Luar biasa. Saya dah ada duduk dalam jemaah menteri ini hampir 40 tahun lamanya dah jemu dah orang tengok muka saya ni dulu handsome tapi sekarang tak berapa handsome lagi manis ada sikit saja begitu lama tetapi dalam jemaah menteri jemaah menteri sebelum ini tidak ada apa-apa masalah biasa kita bincangkan dengan tenang membuat keputusan yang penting untuk menguruskan negara dalam semua hal ehwal termasuk soal keselamatan ekonomi dan sebagainya tetapi berada 22 bulan dalam pakatan harapan adalah cukup menekan dan juga menyeksakan. Saya berpengalaman di waktu itu sebagai menteri dalam negeri yang menguruskan soal keselamatan negara. Ada beberapa contoh-contoh kes yang saya nak sebutkan sini menunjukkan betapa parti yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam Pakatan Harapan bersama dengan DAP memang tidak menghormati perkara-perkara utama yang menjadi tunjang negara kita. Contoh saja dalam soal ekonomi. Yang ini diberitahu saya oleh Datuk Sri Azmin dan kami bersama-sama ada di situ. Tertubuh teraju. Ini salah satu agensi utama untuk membantu Bumi Putra dalam urusan-urusan peniaga penyegakan. Ada Equinas yang dibentuk di bawah Yayasan Equity Nasional, iaitu satu organisasi GLC yang besar. Di dalamnya ada peruntukan sejumlah lebih daripada 2 bilion. Kedua-dua agensi utama ni waktu mana kita dalam mesyuarat ditekan oleh Menteri Kewangan Menteri Keuangannya tidak lain dan tidak bukan ialah Lim Guan Eng. Ada beberapa ketika menunjukkan beliau langsung tidak mahu menghormati agensi seperti teraju dan beberapa peruntukan-peruntukan yang telah disediakan diambil balik malahan dihentikan teraju dan tidak diwujudkan. Hanya kemudian kami wujudkan semula teraju untuk menjamin dan kelangsungan masa depan bumi putra di negara kita. Equinas yang telah pun tertubuh oleh kerajaan terdahulu dengan peruntukan duit duit sebanyak 2 bilion. Lim Guan Eng buat putusan supaya peruntukan 2 bilion itu diambil balik oleh Kementerian Keuangan. Bermana tidak menghormati satu lagi agensi Bumi Putra yang ditubuhkan oleh kerajaan dan langkah-langkah yang diambil langsung tidak memberi perhatian pada nasib Bumi Putra dalam pembangunan ekonomi di negara kita. Ini dua contoh. Sebanyak lain contoh yang Datuk Seri Sanusi telah sebutkan tindakan-tindakan yang telah diambil yang saya berarti adalah satu perkara yang amat melampau bercanggah dengan dasar negara kita khususnya dari segi pembangunan usahawan bermitra. Jadi sebab itu waktu itu Datuk Seri Azmin berjumpa dengan Tuan Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri minta supaya desakkan oleh menteri kewangan iaitu Datuk Lim Guan Eng jangan ditunduk dan akhirnya Tun Mahathir bersetuju dan peruntukan itu masih kekal ada di situ. Guan Eng juga menarik balik peruntukan yang kerajaan telah sediakan untuk Universiti Tun Abdul Razak. Ya, dia ditaja oleh MCA sebanyak 300 juta. Bila Lim Guan Eng seorang Cina mengambil keputusan untuk menarik balik peruntukan yang telah disediakan kepada Yuta, iaitu ditaja oleh MCA, tujuannya ialah untuk pembangunan pendidikan tinggi di kalangan masyarakat Melayu, bukan Melayu dan juga lain-lain lagi, dia telah buat keputusan untuk tidak diberikan semula peruntukan yang tersebut. Hanya waktu mana Perikatan Nasional yang saya pimpin sebagai Perdana Menteri kita memulangkan balik Peruntukan itu kerana ini berkaitan dengan soal pendidikan. Agak luar biasa. Seorang Cina yang sewajarnya menyokong pendidikan untuk masyarakat Tionghoa majoritinya walaupun ditaja oleh MCA mengambil tindakan drastik untuk ambil balik peruntukan itu dan tak diberikan peruntukan pada pihak universiti yang berkenaan. Saya waktu pimpinan Perikatan Nasional ambil teraju negara kita sediakan semula peruntukan yang saya anggap penting untuk tujuan pendidikan anak-anak di negara kita ini. Ini satu dua contoh. Sebagai menteri dalam negeri, saya telah pun didesak untuk menghapuskan akta hasutan. Ini akta telah tertubuh dalam negara kita berpuluh-puluh tahun lamanya. Apa tujuan akta ini tidak lain adalah untuk mengambil tindakan pada pihak-pihak yang tidak menghormati beberapa institusi dan peruntukan penting dalam perlembagaan kita. Contohnya, kedudukan raja-raja Melayu kita. Hak istimewa orang-orang Melayu kita. Agama Islam kita. Bahasa kita. Ini perkara empat pokok ini memang menjadi tunjang dalam perlembagaan negara kita. Akta hasutan itulah yang diperuntukkan untuk mengambil tindakan kalau ada pihak yang menghina raja, menghina hak istimewa orang Melayu, agama Islam ataupun bahasa Melayu sekalipun. Apa yang nak dibuat oleh pihak Pakatan Harapan di bawah PKR dan PH waktu itu? Tidak lain menuntut supaya akta hasutan dihapuskan. Saya membentuk sebuah jawatan kuasa di peringkat Kementerian Dalam Negeri dalam jawatan kuasa itu telah meneliti dan berpendapat tidak boleh kita hapuskan. Kecuali kita kena rojok kepada majlis raja-raja. Kalau majlis raja-raja bersetuju atau berkenan baru boleh kita pindah. Tapi saya sudah awal-awal lagi taklah wajar dan menasabah. Kita nak bawa kepada majlis raja-raja yang ada kaitan dengan soal kedudukan kesemuan kedudukan raja-raja untuk dihapuskan dan terdedahlah kedudukan raja-raja dalam negara kita dengan perbuatan penghinaan oleh sesiapa pun. Ini tuntutan daripada DAP. Anwar Ibrahim ada di situ. Kalau dia memperjuangkan dan mendokong perlembagaan negara kita, seharusnya tindakan dan perbuatan itu tidak diambil ataupun desakan dibuat untuk menghapuskan. Saya sebutkan ini sebagai contoh banyak lagi contoh-contoh yang menunjukkan bahawa apa yang telah berlaku waktu zaman 22 bulan adalah sesuatu yang kalau diteruskan mungkin akan membawa musibah. Sebab itu saya buat keputusan. Parti bersatu dan majlis tertinggi bersatu dan pandangan Tuan Mahathir juga sama supaya kita meninggalkan Pakatan Harapan. Ya, kita meninggalkan orang kata kita khianat. Tapi saya nak beritahu kita tidak sanggup untuk mengkhianati bangsa, agama dan negara. Kita tinggalkan PH. Kalau PH terus berkuasa di Putrajaya, akan banyak berlaku kerosakan dan kebenuh, kemusnahan pada sistem negara kita yang ada pada hari ini. Jadi kita keluarlah. Dan kita keluar, lepas tu macam mana terbentuklah Perikatan Nasional yang kita namakan pada hari ini. Jadi pada malam ini saya tak nak menceritakan itu. Pastinya kalau saudara sudah faham, maka jangan beri satu undi pun pada Anwar Ibrahim. Boleh? Langsung jangan pertimbangkan kalau ada calon yang lain selain daripada Perikatan Nasional. Boleh ataupun tidak? Ini macam hukumnya wajib. Saya bukan apa nama pakar agama dan sebagainya. Tapi wajib mempertahankan Perikatan Nasional untuk mengelak kita berhadapan dengan musibah besar kalau kita tak lakukan apa yang saya sebutkan tadi. Betul tak? Tadi saya makan sebelum sampai ke sini di di apa dijemput oleh sahabat Datuk Peja. Kita duduk semeja dan kita tanya di situ Antara pertanyaan kita, bagaimanakah agak sikap anak-anak muda yang ada di Tambun tentang pilihan raya ini? Dia jawab agak memeranjatkan. Dia kata mungkin betul mungkin tidak betul. Bahawa di Tambun ni mungkin anak-anak muda akan pangkah pada Pakatan Harapan. Betul ke? Betul ke? Saya fikir tak betul. Bukankah kenapa mungkin mereka tak tahu latar belakang sejarah parti politik seperti Pakatan Harapan ataupun DAP? Malam ini kita telah menjelaskan dan Dato' Sanusi, Dato Peja Rain pun telah menjelaskan latar belakang bagaimana Anwar Ibrahim yang menerajui Pakatan Harapan dengan DAP bersama-sama di dalamnya telah membawa kesan yang begitu besar dan tak dapat dipertahankan prinsip-prinsip utama yang menjadi tunjang pada negara kita. Dan kalau itu dilakukan hanya walaupun boleh anak muda ataupun kita yang sudah dewasa saya fikir itu akan membawa satu musibah yang agak besar pada masa depan negara kita ini. Jadi nak elakkan, jangan bagi satu undi pun pada Anwar Ibrahim. Boleh tak? Patut memang boleh, Boleh, bukan susah sangat. Masuk ke tempat pembuang undi 19 bulan. Mulakan dengan salawat. Allah pasalli ala Sayyidina Muhammad. Wa ala ala Sayyidina Muhammad. Tengok aja kepada perikatan nasional. Tak kira siapa nama pangkah dekat situ. Dan kalau kita buat begitu, kita telah menunaikan satu tanggungjawab untuk mempertahankan negara kita. Daripada kita jerumus, masuk ke gaung yang dalam Datuk Senusi sebut tadi dan tak mungkin bangkit lagi di masa-masa yang akan datang. Na'udzubillah bin Zarif. Soal pokok sekarang ni, kalau itulah keadaannya. Dan kita tahulah apa yang akan berlaku kalau PH terus mentadbir negara. Katalah dia kata itu, ah kami baru 22 bulan Bagilah kami lima tahun. Dua puluh dua bulan apa dia buat? Saya ingat waktu mana COVID sudah mula melanda negara. Itu tahun 2019. COVID sudah ada di Wuhan. Dan Malaysia ni antara destinasi warga China untuk datang. Makan angin. Malahan kes COVID yang pertama adalah kes COVID yang dibawa oleh pelawat China ke Malaysia. Kita dapati kes COVID ini Ialah kerana mereka lah Mereka dibawa ke hospital Sungai Buloh Bagikan treatment Itu permulaan kes Bukan zaman saya jadi Perdana Menteri Zaman Tun Mahathir Memimpin Pakatan Harapan waktu itu Saya Menteri Dalam Negeri Jaga Immigration Saya telah mencadangkan Pada Pakatan Harapan Bia Kabinet Supaya kita adakan Sekatan Kita tutup sempadan kita dan tak membenarkan warga asing baik daripada negara mana sekalipun datang ke Malaysia. Kerana Covid sudah mula melanda negara. Apa jawapan Tuan dan juga Kabinet? Tak apalah, biarlah begitu. Ha, itulah tuan-tuan. Kalau dia dah buat dulu mungkin kita tak seteruk mana yang kita hadapi sebab saya telah terpaksa menguruskan dalam keadaan yang teruk. Itu telah pun berlaku di waktu zaman PH. Sebab itu waktu saya angkat sumpah 1 bulan Mac. 2020 langkah pertama pada 16 bulan jemaah menteri buat keputusan kenakan PKP. Anwar Ibrahim kata saya bapa PKP. Saya tak nak mencarut kata kepala bapa. Bapa PKP. Dia kata waktu PKP raya susah, memang susah. Waktu PKP ada COVID, memang COVID. Antara negeri yang paling tinggi mencacak kes COVID ialah negeri Selangor. Negeri Selangor di bawah pimpinan siapa? PH. Tapi kita bila bicara soal COVID, tak tengok negeri itu PH ke bukan PH. Datuk Sanusi jadi saksi. Hadir dalam mesyuarat Zoom kita yang buat tiap-tiap hari. Hampir tiap-tiap hari. Pasal ini kena urus setiap saat dan setiap jam. Kerana setiap kali kita lihat Data-data menunjukkan bahawa kes-kes COVID mula mencacat naik. Tiap-tiap hari puluhan ribu. Tuan-tuan tak tahu macam mana saya terpaksa berhadapan dengan masalah sebegitu. Macam disebut tak ada rojakkan. Jadi kita ambil langkah untuk mengenakan perintah kawalan pergerakan. Bukan Malaysia saja buat begitu. Seluruh dunia negara lain buat PKP. Kita waktu awal tak ada pengalaman kita sekat dan halang jangan ada orang keluar daripada rumah tinggal duduk di rumah jangan ke sana jangan kemari jangan ke sana orang dah jadikan lagu rap ya budak-budak muda kita dah duduk rumah dah agak bosan dia buat lagu rap untuk menyanyikan jangan ke sana jangan kemari saya masih ingat ya soal tu Tak apalah tak payah dapat boleh download daripada website kita dan sebagainya telefon kita masukkan link ke situ dan klik dapat apa yang terkandung semuanya yang ada di sini yang disebutkan meliputi 12 tunjang utama yang kita tawarkan pada seluruh rakyat Malaysia misi dibaca pasal ini janji saya ini janji Datuk Peja ini janji Perikatan Nasional untuk rakyat Malaysia untuk pertama kali Perikatan Nasional menawarkan pada rakyat Malaysia dalam pilihan raya pilihan raya umum this is the first time jadi bacalah Cuma saya tak boleh nak baca kalau tidak nanti sampai subuh tak selesai. Tapi baca ini untuk menunjukkan satu, bandingkan apa yang kita tawar dengan apa yang Barisan Nasional tawar dengan apa yang Pakatan Harapan tawar. Apa Anwar tawar? Bandingkan. Dan saya dah dapat komen-komen daripada third party validator. Bukan saya. Yang menyatakan bahawa tawaran Perikatan Nasional adalah yang terbaik yang realistik yang inklusif yang boleh memberikan kestabilan dan juga kemakmuran kepada negara kita ini dia bukan saya kata the third party validator yang mengatakan sah bahawa tawaran ini adalah tawaran yang terbaik boleh dilaksanakan saya boleh tawarkan saudara the moon and the sky and the sun matahari dan bulan dan bintang di cakrawala semuanya saudara akan dapat. Saya tak buat begitu. Ini realistik. Dibuat oleh satu tim penyidik pakar ekonomi untuk menawarkan banyak perkara. Satu, kalau saya sebutkan yang berkaitan dengan soal rakyat kita, anak-anak muda kita menyediakan satu juta peluang pekerjaan berpendapatan tinggi. Setuju tak? Satu juta dalam tempoh lima tahun. Saudara tahu tak dalam tempoh tujuh belas bulan, waktu saya memimpin negara, kita melahirkan lima ratus tiga puluh ribu peluang pekerjaan baru. Tak sampai setahun. This is about one year or five years. Dan saya jangka ini boleh kita laksanakan bukan saja peluang pekerjaan, tapi peluang pekerjaan berpendapatan tinggi. Maknanya, kalau kita nak menarik pelabur asing datang ke negara kita, kita pilih yang pergi ke negeri Kedah. The Kulim High Tech Park. High Tech. Bukannya Low Tech. Yang hebat-hebat dengan pelaburan yang lebih dekat 80 bilion masuk ke Kedah saja. Perak pun mungkin puluh bilion dan banyak lain tempat pun jumlah yang sama. Tapi yang penting ialah jenis pekerjaan yang nak ditawarkan oleh industri yang nak masuk ke negara kita. Bukan macam pekerja asing datang ke negara kita, untuk cocok buah nak turunkan itu nak buat kerja-kerja kasar tetapi yang berpendapatan tinggi supaya anak-anak kita yang lulus universiti dapat peluang pekerjaan yang boleh mendapat gaji yang besar. Ini satu daripada banyak tawaran. Kalau saudara nak tahu tentang anak-anak muda, kita akan sediakan rumah untuk anak muda. Anak muda biasanya baru keluar universiti ataupun sekolah tinggi ataupun diploma, dia tak ada tempat nak tinggal. Kalau di luar bandar mungkin boleh menyewa dengan harga murah. Kalau di bandar mungkin sebulan 1500 ke 2000 ringgit untuk sebulan bayaran sewa. Gaji mereka tak sebesar mana. Jadi kita dapati ini antara tuntutan anak muda yang keluar daripada pihak universiti tak ada tempat untuk tinggal. Kita janji bahawa kita akan menjadikan tempat tinggal micro housing. Dengan kadar sewa yang berpatutan sehingga mereka mampu untuk membeli rumah mampu beli ataupun mampu beli. Ini kita akan sediakan dalam manifesto kita ini. Apalagi yang saudara nak tahu kalau ada rancangan tanah felda. Saya pergi ke datuk datuk Noli tadi untuk kempen dia di mana di Tanjung Malim pergi ke rancangan tanah felda dan di situ ramai yang hadir. Lebih kurang seribu orang walaupun siang waktu itu di sebelah sana dok menteri besar pada kat sana. Dok bagi apa hak milik tanah mereka yang datang sini pun ramai menyokong perikatan nasional. Saya jelaskan Felda kita dah selesaikan hutang 8.3 bilion ringgit. Sudah langsai hutang mereka. Tak payah bayar pada pihak kerajaan ataupun Felda lagi. Ini sudah pun diselesaikan. Kita bagi peruntukan 9.9 bilion kita pinjam dan kita jamin bagi balik pada Felda untuk Felda gunakan wang itu untuk majukan dan juga apa tingkatkan hasil pengeluaran penoka Felda. 99 bilion tuan-tuan. Saya tanya orang Felda kalau tak sokong tak tahulah macam mana saya nak kata. Tapi dia kata kita sokong. Dan walaupun Felda adalah kawasan kubu kuat AMNO. Bukan baru sejak zaman berzaman hari ini sudah pecah. Sempang siar dia pergi. Pasal mereka sekarang ini tidak lagi percaya kepada UMNO ataupun Barisan Nasional. Kalau wanita, ada hal ehwal wanita. Soal memberikan dana untuk penyagaan tenaga wanita. RM20,000 grant yang boleh kita bekalkan untuk permulaan, untuk peniagaan, untuk membantu wanita-wanita untuk boleh bekerja semula. Untuk tempat bagi mereka meletakkan anak-anak mereka untuk jadi tempat pusat penjagaan dan pelbagai-bagai lagi tawaran dalam buku manifesto Perikatan Nasional ini. Dan juga urusan-urusan yang berkaitan dengan soal ekonomi, nak pulihkan ekonomi negara kita. Semua kita janji, antara lain saya katakan di tempat lain bahawa kalau kita menang, insyaAllah, angkat sumpah bila Datuk Selusi. Lepas 19 bulan, katalah beberapa hari dah angkat sumpah. Lepas tu bagi masa pada Perdana Menteri waktu itu, siapa dia? Untuk membentuk jemaah menteri, Waktu kita adakan mesyuarat jemaah menteri yang pertama yang paling penting yang akan bincang dan putuskan ialah soal mengenai hal ehwal nasib rakyat yang miskin, yang susah, yang pada waktu sekarang ini tertekan. Hidup mereka melarat dan sebagainya. Dulu kita panggil B40, sekarang sudah jadi B60. Yang M40, sekarang sudah jadi M18. Sebahagian besar yang pertengahan sudah jatuh ke bawah paras kemiskinan pendapatan kurang daripada 4300 sebulan isi rumah. Ini hal yang sedang berlaku hari ini. Kalau di Perak pun ada 1000 orang bermakna 600 orang tergolong dalam golongan yang miskin. Dulu 400 meningkat dan bertambah. Kalau pentadbiran kerajaan yang lain tidak faham tentang masalah ini dan keperluan untuk tindakan cepat dan segera, maka rakyat akan terus menderita. Kita nak bantu industri kecil dan sederhana, micro, small and medium enterprise yang merupakan lebih kurang serat, juta establishment dalam negara kita yang memberi sumbangan kepada lebih kurang 34% kepada KDNK negara. Satu single komponen ini 34% KDNK negara. Besar saudara. Sekarang ini agak sebagian besarnya terkesan. Dulu waktu saya jadi Perdana Menteri tempoh singkat, kita bagi moratorium tempoh tangguhan barang 6 bulan telah memberikan keredaan nafas kepada sebahagian besar peniaga. Waktu itu kita tak tanya pun siapakah di kalangan SME operator ni pemilik mereka. Sekarang kita boleh tanya siapa. Sebahagian besarnya adalah bukan bumiputra. Waktu susah saya tak tanya bumiputra ke bukan bumiputra, samanya kita bagi bantuan. Kalau orang Cina yang ada di sini tahu mereka akan sokong Perikatan Nasional Bukan sokong kepada DAP, bukan sokong kepada Anwar Ibrahim, langsung sekali jangan sokong pada BN dan AMNO kerana yang telah dapat menunjukkan layanan yang adil dan saksama tidak lain ialah Perikatan Nasional Macam kita bagikan bantuan wage subsidy. Apa makna wage subsidy saudara? Subsidi upah. Kalau saudara menjalankan perusahaan memerlukan katalah 100 orang pekerja. Waktu terkesan waktu Covid, saudara dapati peniagaan sudah merosot. Dan kalau peniagaan dah merosot, biasa tindakan yang diambil oleh pemilik syarikat ialah untuk memberhentikan. Terminate ataupun buang pekerjaan. 100 orang akan dibuang. Pasal dia tak mampu nak bayar. Bila saya sediakan wage subsidi, saya beritahu jangan buang. Jadi dia kata kalau jangan buang macam mana saya nak bayar gaji? Saya bayar gaji. Saya bagi duit pada syarikat katalah dia perlukan sejuta. Saya bagi pada syarikat sejuta. Untuk syarikat bayar pada pekerja dan pekerja ini tidak diberhentikan. Tahu tak? Tahu? Saya selamatkan lebih 3 juta pekerja daripada dibuang. 3 juta! Saya tak ingat berapa puluh bilion yang kita sediakan untuk wage subsidy. Kalau dia ada 10 orang, kita kata jangan buang 10. Tak apa, gaji saya bayar untuk tuan. Untuk tempoh berapa bulan ke hadapan. Wage subsidi ada, moratorium ada, bantuan-bantuan perhatian yang kita sediakan. Hampir 20 juta rakyat mendapat faedah daripada itu. Tuan Mahathir awal-awal dulu, waktu dia jadi Perdana Menteri dalam PH, kita punya pengusir juga bersatu. Guan M bagi saya peruntukan 20 bilion. Waktu itu agak bunyi besar 20 bilion. Banding 20 bilion dengan 530 bilion. Siapa besar? Bukan saya. Perikatan Nasional menawarkan satu jaminan peruntukan yang jauh melipat ganda, ganda lebih besar daripada Pakatan Harapan. Di mana Datuk Seri Anwar waktu itu dia tak ada dalam jemaah menteri. Masuklah jemaah menteri jadi timbalan Perdana Menteri. Tak, dia bagi isteri dia. Tak apalah. Mau kita nak tunjuk. Datuk Seri Anwar Ibrahim bukan saya nak kata. Kawan baik saya. Dia pernah cerita dengan saya. Muhyiddin ingat tak lepas Commonwealth Game. Dia berkaduh dan tuan dia atas sebab yang kita tahu. Lepas tu dia panggil saya jumpa dia. Tak apa dia kata. Sebelum dia dipecat. Hang tunggu sekejap. Saya tak puas hati jadi Menteri Belian dan Sukan. Bila pindah daripada Johor daripada Menteri Besar. Jadi dia kata jangan berhenti. Tunggu, tunggu. Pasal apa? Saya Tuan Mahathir kata tak lama lepas ni dia akan berhenti lepas Commonwealth Games. I will become the Prime Minister and you become my Deputy Prime Minister. Ini cerita yang tak pernah saya cerita. Dia cakap dengan saya. Best of friend. Hari itu bila saya dah keluar bersama dengan dia, lepas yang kemudian ni dan dia dibebaskan, dia panggil saya lagi. Ini cerita yang saya tak pernah cerita. Dia kata you remember what I said to you when 1988. Tahun 1988 saya jadi menteri belia dan sukan. Lama tak dulu menganjurkan Sukan Commonwealth yang dimaklumkan antara yang terbaik Sukan Commonwealth yang telah dianjur dibuat di Malaysia. Dia panggil saya pada itu dia masih lagi di hospital. Dia pakai ni bengkong. Ya, pakai bengkong tak tahu pasal kerja kuat sangat kot. Dia pakai bengkong kat sini. Saya kata, ni nak jadi PM. Tapi pakai bengkong tak apa. Tak apa, tak apa. Okey, okey, okey. Habis dia beritahu saya, you remember what I said to you 1988? Apa dia? Saya ingat. Oh, you remember? When I become Prime Minister, you become my Deputy Prime Minister. Wah, oh, saya kata, sudahlah, Noah. Tak payahlah. Bila saya jadi Perdana Menteri, dia datang, courtesy call saya, as a Prime Minister, di pejabat saya. Ini cerita saya tak pernah cerita kat siapa abang. Dia datang masuk, saya berkata dengan Anwar, sorry Anwar, I'm the Prime Minister. You can never become Prime Minister as long you befriending with DAP. Saya berkata, you tak akan jadi Perdana Menteri selagi you di situ kerana orang Melayu akan tolak you kerana you bersama-sama dengan DAP. Saya bercakap terus terang. Tapi hari ini masih dekat sini. Dengan harapan yang cukup menggunung tinggi, mudah-mudahan dia akan menang lawan Dato' Peja. Porah, saya fikir Datuk Penjar, insya insyaAllah saudara menang. Dan menang dengan besar. A giant killer. You are not a giant killer. You are a giant. In, in order to beat this guy. Saya, saya tahu dia tak boleh buat apa. Bukan nak memburukkan Atuk Syed Anwar. Kawan saya juga lagi. Sejak bila dia jadi menteri lagi? Dah berapa lama dia keluar dalam petak peran kerajaan? How long? 20 tahun sudah tidak berada dalam kerajaan. Kalau saya cakap dengan dia, dia kata betul 20 tahun tapi I still am able to become Prime Minister. Saya tidak menafikan. Tapi kalau sudah 20 tahun meninggalkan pentadbiran kerajaan, nak kembali untuk duduk sebagai Perdana Menteri, saya fikir agak suka. Pasal nak memahami dasar, ditindakkan. Saya faham itu. Kalau tidak ada pengalaman-pengalaman yang agak tertentu untuk menguruskan negara, kita berhadapan risiko yang besar. Kalau-kalau dengan keadaan sebegitu, masalah utama rakyat tadi tak mungkin dapat selesai dalam tempoh secepat yang rakyat mahu. Dia akan kata tunggulah, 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 insyaAllah tunggulah, tunggulah. Rakyat tak boleh tunggu lagi sekarang. Betul tak? Dia mahu sekarang. Yang terbaru hari itu saya jumpa banyak. Dan waktu saya melancarkan manifesto, ada orang kata, Tan Sri boleh tak bagi KWSP? Boleh tak dikeluarkan lagi KWSP? Siapa di sini yang mahu KWSP? KWSP, keluarkan KWSP. Angkat tangan. Mereka minta supaya saya timbang lagi. Dulu saya dah bagikan. I Lestari, I Sinar, I Citra. Ah, tiga I tu. Untuk membolehkan penyimpan dalam KWSP menggunakan dana yang ada. Mengurangkan bebanan hidup yang mereka hadapi waktu zaman COVID. Masih ada yang minta supaya kita pertimbangkan. Saya jawab, walaupun tak ada dalam buku biru ni, tak ada disebutkan soal KWSP. Tapi saya dah berucap hari itu dan menyatakan kami akan melaksanakan KWSP tersasar. Ataupun bersasar, bukan tersasar. Bersasar. Maknanya kalau mereka memerlukan ada lagi dana dalam KWSP, boleh dikeluarkan sebahagian peruntukan, kita akan benarkan ia dikeluarkan. Arahan daripada pihak kerajaan, kabinet, maka KWSP perlu mengeluarkan. InsyaAllah mungkin dalam syarat jemaah menteri yang pertama kita akan uh, laksanakan sebahagian daripada perkara yang saya sebutkan oh sudah habis pukul 12 dah tamat <laughs> ya saya tahu ada waktunya tak maaf tapi apa pun sebahagian besar daripada apa yang saya sebutkan tadi menyatakan bahawa perikatan nasional mampu untuk menguruskan negara sebab itu saya minta semua pengundi-pengundi yang ada di sini termasuk yang anak muda memberikan sokongan yang padu kepada Perikatan. Dan insyaAllah selepas 19 bulan Perikatan Nasional Berjaya membentuk kerajaan di peringkat negeri Perak dan kerajaan di Putrajaya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perikatan. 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 Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. PN. Bas. PN. Bas. PN. Bas. Terima kasih.